kepada pelajar-pelajar semua. Selamat berjumpa lagi di siri pelajaran kita untuk pendidikan seni visual. Ini adalah untuk tingkatan 2 dan hari ini kita akan tengok tajuk 2 itu seni lukisan. Sebelum kita bermula, marilah kita tengok standard kandungan dan juga standard pembelajaran. Standard kandungan 2.1 Persepsi seni dalam seni lukisan Pemahaman terhadap konsep seni lukisan dalam bidang seni halus Standard kedua 2.2 Eksplorasi seni dalam seni lukisan Eksplorasi dan aplikasi pengetahuan dalam penghasilan seni lukisan Dan 2.3 Ekspresi seni dalam seni lukisan Mengzahirkan idea dan konsep melalui pelbagai sumber dalam penjanaan tugasan. Kemudian standard pembelajaran murid boleh 2.1.1 menjelaskan definisi lukisan, 2.1.2 memperihalkan tentang perkembangan seni lukisan dari aspek sejarah lukisan gua tempatan, pelukis tempatan dan karya lukisan pelukis tempatan. 2.1.1 membuat eksperimentasi dan penerokaan media dan teknik dalam penghasilan seni lukisan menggunakan media dan teknik 2.3.1 menterjemahkan lakaran asas dan perspektif dengan berpandukan gambar secara kreatif berdasarkan subjek pilihan figura manusia dan haiwan skala tubuh manusia dan haiwan aksi, lukisan perspektif, satu titik lenyap, dua titik lenyap, tiga titik lenyap. Mari kita tengok apakah definasi lukisan. Lukisan ialah teknik menggambar atau hasil kerja seni yang menggunakan media kering atau warna yang minimum. Media kering ini digunakan di atas permukaan dua dimensi seperti kertas, kanvas, cardboard, plastik, papan, dan dinding. Contoh media kering pensel, krayon, pen, pastel, arang, pensel warna, dakwat dan kapur. Lukisan boleh menjadi hasil karya ter tersendiri selain menjadi asas kepada penghasilan karya seni lain seperti seni catan, seni cetakan, seni arca dan sebagainya. Pada era digital, lukisan dihasilkan melalui komputer dengan menggunakan perisian tertentu. Kecanggihan perisian komputer menjadikan seni lukisan dihasilkan dengan lebih cepat dan mudah. Untuk permulaan, mari kita tengok sejarah perkembangan seni lukisan. Sejarah lukisan gua tempatan. Sejarah lukisan gua di Malaysia ini sudah wujud 3000 hingga 4000 tahun dahulu. Lukisan zaman neolitik yang terdapat pada dinding gua Tambun di Perak menggunakan hematit berwarna merah. Lukisan figura manusia sedang menari dan bercangkung terdapat di gua tersebut. Selain itu terdapat juga paparan lukisan haiwan buruan, lukisan geometri dan kesan cap tapak tangan. Sekarang kita akan tengok sejarah lukisan Gua Kain Hitam di Niang, Sarawak. Gua uh, ini uh, didapati, terdapat lukisan yang dihasilkan oleh masyarakat peribumi Sarawak. Lukisannya adalah sepanjang 20 kaki di Gua Batu Kapur dan gambar-gambar menggambarkan kehidupan masyarakat primitif. Seterusnya, untuk gua merampu, lukisan pada gua merampu di Pahang ini sukar untuk ditafsirkan. Dia menggambarkan figura-figura lidi dalam kedudukan yang aneh. Murid-murid, sekarang kita akan mempelajari tentang pelukis dan karya pelukis tempatan. Pelukis pertama, Abdullah Arif. Beliau adalah terkenal sebagai pelukis cat air, ilustrator dan juga pelukis komik. Beliau telah menghasilkan ilustrasi berbentuk kartun contohnya The Long Arm Nippon pada tahun 1942 yang bertemakan pro Jepun. Lukisan beliau juga terdapat dalam buku Panduan Akal pada tahun 1955 yang menjadi teks di sekolah-sekolah persekutuan Tanah Melayu ketika itu. Murid-murid, uh, ini terdapat beberapa lukisan hasil karya Abdullah Arif. Seterusnya, pelukis kedua, Saidin Yahya. Pelukis komik dan ilustrator yang terkenal di Malaysia. Lukisannya berpegang teguh kepada tradisi Melayu yang berasaskan prinsip-prinsip moral dan juga unsur-unsur patriotik tema dan penggunaan watak-watak komiknya membawa nilai kemelayuan dan tradisional. Beliau juga menghasilkan siri komik untuk majalah Guru dengan judul Puteri Langkawi antara tahun 1954 hingga 1956. Dalam komik tersebut terdapat unsur-unsur pendidikan yang diselitkan dalam setiap karyanya. Murid-murid uh, di sini terdapat beberapa komik hasil karya beliau. Seterusnya, pelukis Mohamed Hossin Enas. Karya-karya beliau banyak memaparkan wajah-wajah yang membawa mesej budaya melalui penampilan pakaian dan kegiatan sosial masyarakat Malaysia. Melukis menggunakan media pastel dan arang. Beliau juga uh, adalah bapa potret Malaysia dan digelar juga pelukis potret diraja. Beliau turut menghasilkan karya menggambarkan masyarakat peribumi Sarawak dan juga Sabah. Di sini terdapat beberapa hasil karya lukisan beliau. Untuk pelukis seterusnya, Mari kita tengok Zulkifli Bujong. Zulkifli Bujong mendapat pendidikan daripada Patrick Ng Ka On, seorang pelukis terkenal. Beliau merupakan ahli Wednesday Art Group. Beliau gemar menggunakan alam kanak-kanak sebagai tema karyanya. Karya beliau menggunakan media soft pastel. Beliau telah memenangi pelbagai anugerah dan penghargaan sejak usia 16 tahun di slide ini terdapat beberapa hasil karya beliau. Seterusnya, pelukis yang terkenal Datuk Lat. Datuk Muhammad Nur Khalid atau lebih dikenali sebagai Lat ialah pelukis kartun Malaysia. Beliau telah menerbitkan lebih daripada 20 jilid kartun semenjak berusia 13 tahun. Hasil karyanya yang terkenal telah dibukukan iaitu Kampung Boy pada tahun 1979 dan diterbitkan di banyak negara. Kebanyakan karya beliau menggambarkan suasana sosial dan politik Malaysia secara satira ataupun bahasa Inggeris satire. Teknik garisan beliau agak mencabar dan artistik. Beliau gemar menggunakan nib dan berus. Dan beliau mendapat pengiktirafan daripada kartunis luar negara seperti Matt Groening dan Sergio Aragons. Di slide ini terdapat beberapa hasil karya pelukis LAT. Murid-murid, sekarang kita akan mempelajari beberapa jenis teknik lukisan. Contoh-contoh seperti lorekan, gosokan, contengan, corengan, garisan selari hatching, silang pangkah cross hatching dan juga titikan. Di sini terdapat gambar-gambar teknik lukisan. Kita akan nampak di sini yang pertama teknik lorekan, kedua teknik contengan ataupun corengan, teknik ketiga silang pangkah ataupun cross hatching, teknik keempat gosokan, teknik kelima teknik titikan dan akhir sekali teknik garisan selari ataupun hatching. Ini adalah beberapa contoh lukisan yang berbentuk bulatan. So di sini terdapat beberapa bahasa Inggeris seperti tonal, scramble, smudge, hatching, cross hatching dan juga ascent lines. Murid-murid, mari kita belajar teknik lukisan. Untuk teknik pertama iaitu dipanggil hatching. So, uh, gunalah hatching itu uh, melukis garisan selari sebagai asas kerana ia menggunakan garisan yang selari ataupun parallel untuk menghasilkan bayang. Teknik kedua, kita boleh menggunakan cross hatching. Gunalah cross hatching untuk leraikan yang lebih pantas dan juga cross hatching akan menjadikan lukisan kita semakin gelap. Dan bila kita lukis garisan cross hatching, kalau ia rapat, ia akan menggelapkan lagi kawasan tersebut dan kalau kita jarakkan garisan cross hatching, dia akan menerangkan lukisan tersebut. Untuk teknik ketiga, murid-murid boleh menggunakan blending ataupun lorekan. Untuk lorekan kita akan mendapat lukisan yang seragam dan lebih realistik. Gunalah pensel untuk lukisan itu pensel B ataupun pensel H. Pensel B adalah pensel grafit yang lembut dan pensel H adalah pensel grafit yang keras. Murid-murid, sekarang kita akan belajar langkah-langkah lorekan. Langkah yang pertama, murid-murid perlu tentukan arah cahaya itu untuk mengenal pasti kawasan terang dan juga kawasan gelap. Contohnya seperti gambar di atas, pelajar boleh menggunakan telefon bimbit untuk mengambil gambar ataupun melihat gambar imej di internet. Langkah kedua, aa, murid digalakkan membuat satu skala untuk kawasan terang dan gelap. Di mana Murid boleh melukis satu kotak yang mempunyai 10 bahagian ataupun kotak-kotak kecil. dan kemudian loreklah kotak pertama paling gelap dan kotak-kotak lain semakin terang. Kotak yang ke-10 tidak diwarnakan kerana ia mewakili warna yang paling terang. Langkah ketiga, murid-murid boleh menggelapkan kawasan yang jauh daripada sumber cahaya. Bila menggunakan pensel, tekan pensel itu untuk menggelapkan kawasan yang diingini. Untuk langkah keempat, padamkan lorekan kawasan yang dekat dengan sumber cahaya. Ini boleh dilakukan dengan menggunakan pemadam atau murid boleh tambah Menggunakan warna putih seperti warna pensel warna ataupun pasta yang berwarna putih. Untuk langkah kelima murid-murid boleh tambah bayang yang dipanggil drop shadow. Drop shadow ini adalah untuk menjadikan objek tu kelihatan seperti lebih tiga dimensi. Mula-mula Murid-murid uh, perlu tentukan kawasan yang sesuai untuk drop shadow dan drop shadow itu bentuknya mestilah seperti uh, bentuk objek. Murid-murid sekarang tiba masa untuk melihat tugasan anda masing-masing. Terdapat dua aktiviti. Aktiviti pertama perlu dilengkapkan di minggu pertama dan aktiviti uh, kedua dilengkapkan pada minggu kedua aktiviti pertama lengkapkan peta pemikiran di bawah dengan contoh pelukis dan juga ciri-ciri lukisan mereka di sini terdapat peta pemikiran ataupun peta minda terdapat contohnya tiga pelukis dan murid-murid perlu menulis ciri-ciri lukisan semua ketiga-tiga pelukis tersebut untuk aktiviti kedua, langkahnya pertama murid dikenaki membuat lakaran objek yang dipilih seperti uh, mungkin uh, bola, buku, botol air, bekas alat tulis, pasu dan sebagainya. Kemudian gunakan media seperti pensel, uh, pensel warna. Uh, oil pasta, pasta ataupun soft pasta untuk menghasilkan karya anda. Anda boleh menggunakan pelbagai teknik seperti lorekan, gosokan, contengan, corengan, garisan selari, hatching, silang pangkat ataupun titikan. Saya galakkan murid-murid guna tiga iaitu garisan selari, hatching, silang pangka, cross hatching dan juga lorekan yang seperti saya ajar tadi. Kemudian setelah uh, lukisan itu disiapkan, murid-murid bolehlah kongsikan hasil karya dengan rakan-rakan lain dan juga dengan guru. Di sini terdapat beberapa contoh-contoh lukisan. Seperti gambar buku. Ini juga gambar buku. Ini adalah gambar bekas pensel. Pasu. Satu lagi gambar pasu. Dan juga mungkin botol air. Ini juga adalah botol air. Murid-murid, kita sudah menamatkan kelas pada hari ini. Sekian, terima kasih. Semoga kita berjumpa lagi di kelas seterusnya. Saya ingin mengucapkan selamat tinggal. Saya Puan Gan. Bye-bye.